Ketiga-tiga anak lelaki Abah ni tinggal dengan Abah dengan Mak di rumah ini selama 3 bulan penuh. Abah nak pilih anak Abah yang paling layak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hei, Aisyah. Pak, apa dia? Lama, Abah. Alhamdulillah. Iyalah, eloklah. Tu cuba balik cepat sikit ya sebab apa Abah minta tolong sikit dengan Haris dekat rumah. Ya. Yelah, saya habiskan dululah ceramah tentang akidah. Iyalah. Balik cepat ya.